Weh, Cina cakap bahasa Melayu. Kalau nak bunyi macam pandai cakap Melayu, guna 3 tips ni. Tips pertama, senang je, cakap laju sikit. Tips kedua, jangan cakap satu perkataan. Jangan macam tengah baca buku lah. Biar sambung-sambung sikit, natural sikit, sedap dengar sikit. Tips ketiga, yang ni paling penting tau. Kalau setiap hujung perkataan tu ada huruf A, sebut jadi bunyi E. Contoh, kita. Mana. Saya. Bahasa. Kalau satu ayat dia macam ni. Kalau yang versi biasalah. Saya orang Cina, pandai cakap bahasa Melayu sebab saya anak Malaysia. Kalau yang versi pro sikit, saya orang Cina, pandai cakap bahasa Melayu sebab saya anak Malaysia. Dengar tak beza sikit kan? Korang cuba komen sikit. Ada apa cara lagi, ada apa tips lagi yang boleh membantu, boleh fluencekan kita punya bahasa Melayu lagi lancar, lagi sedap dengar, lagi Malay.